guys, today I want to share with you the Ogawa Pro Heavy Duty Chainsaw VX7318. In this video, I'll show you what inside the package, how to install, and how to start the machine. The chainsaw is 2-stroke engine and come with a 55cc. Full tank capacity will be 260 ml. The dimension is 530 mm times 270 mm times 300 mm. The weight will be 5.4 kg. It's a heavy duty and high quality chainsaw which get your job done, equipped with USA Oregon chainsaw and Japan Walbro carburetor. Ini kalau kita pasang sini, tak boleh masuk ni. Oh, ini tak ada pakai. Pasang tu rantai tak ada nak pusing. Ini yang tajam ke depan. Longkang dalam. Ini longkang. Lagi masuk betul-betul ni. Ni lubang ni asal kena sini. Lubang ni. Kunci habis, kejar rantai, tarik rantai dulu. Sikit. Macam mana? Start tengok, start. Lubang ni asal kena sini. Lubang ni.
Tekan kunci habis, kejar rantai, tarik rantai dulu. Sikit. Lock. Macam mana? Start tengok, start. Minyak rantainya. Ha. Bagi dia. Ini untuk minyak rantai. Untuk rantai pusing. Kalau ikut sukatan, satu tangki, satu kap tuti paras ni. Satu tangki penuh lah. On. Atas on, bawah stop. Jom. Yang hidup. Jom. Dah hidup. On, apa yang tarik cok? Kan petrol dia panas kan? Ha. Ada satu hose dalam tu. Dia cair. Oh. Dia dilembik, minyak nak naik tak boleh. Okey, Tinggal okey, okey. carburetor kat sini. Okey. Yalah.